Welcome back to my channel Ana Wirda Pinky. Okay, sekarang kita nak main. Tunggu sekejap, saya main dengan adik. Ha, itulah suara dia. Macam biasa je. Okay, jadi sekarang kita nak main apa? Nak main Roblox. Jadi gamenya nama apa? New Update Escape McDonald Obby. Okay, jom kita main play. Okay, let's go. Adik sini dek. Okay, jom. Macam biasa adik saya dan saya. Okay, okay ni dia. Ini dia. Eh, diam. Okay, jom. Wah, assalamualaikum. Oh my god, di garang. Ada motor dia. Wow, dia boleh hantar gambar lah saat. Adik, jom kita buat. Okay, jom. Taman ni. Wow, ada motor. Tengok ni. Motor orang. Tak boleh naik. Jom kita mula start game dia. Tunggu-tunggu tau. Jom kita checkpoint. Wow, checkpoint. Dia masuk. Apa cik? Dia kata? Tak yalah. Panjang sangat. Checkpoint. The manager. Dia. The manager has gone crazy. Oh, manager dia dah gila. Checkpoint. The play area is... tak yalah. Ni macam senang. Lalu tepi boleh tak? Pun tak boleh. So, kan lalu tepi? Boleh? Tak boleh. Boleh lah. Dia sukses. Tapi ni tema McDonald. Tunggu. Cepat adik. Kau pergi kat checkpoint dulu. Jadi kau kena mati.